Doktor nak tahu, masa doktor buat tu, apa yang makcik rasa? Berat. Sebelum ni tangan ni langsung tak boleh gerak. Langsung tak boleh bergerak. Okey. Sekarang ni tanpa bantu, cuba makcik gerak sendiri tangan tu. Dah boleh angkat. Jadi sebelum ni langsung tak boleh. Okey. So macam mana, happy lah sekarang ni? Okey. Ha? Suka. Cakap Melayu dengan dia. Ha? Dia cakap Melayu. Aku jauh dulu kau. Dia jauh. Ha. Jauh dah. So kita kemari sekali lagi, kita harapkan benda ni lagi elok. Okey.